Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu RUTH untuk subjek Matematik Tahun 5. Hari ini kita akan sambung tajuk masa dan waktu. Kemahiran yang akan murid belajar pada hari ini adalah menambah melibatkan perpuluhan unit masa. Baiklah, kita akan lihat apa itu standard pembelajaran yang kita nak belajar untuk hari ini. Hari ini murid akan belajar 4.3.2 menyelesaikan ayat matematik tambah. Hari ini kita akan lihat tambah terlebih dahulu, melibatkan perpuluhan daripada unit jam ke minit, hari ke jam, tahun ke bulan, dekad ke tahun, abad ke dekad, abad ke tahun, tanpa dan melibatkan penukaran unit. Baiklah, kita akan lihat apakah rumus masa yang terlibat pada hari ini. Ada 6 rumus masa yang terlibat pada hari ini. Cikgu harap murid masih lagi ingat, iaitu 1 jam sama dengan 60 minit, 1 hari sama dengan 24 jam, 1 tahun sama dengan 12 bulan, 1 dekad sama dengan 10 tahun, 1 abad sama dengan 10 dekad, dan 1 abad sama dengan 100 tahun. Murid kena ingat rumus ini apabila melibatkan operasi tambah dan tolak dalam unit masa. Baiklah, untuk permulaan, murid perlu kenalkan nilai tempat perpuluhan kat sini. Kita nampak nombor perpuluhan ni adalah 23.456. Dan kita tengok apakah nilai tempat untuk yang dua ini. Ya, nilai tempat untuk 2 ini adalah 10. Dan nilai tempat untuk 3 ini adalah sah. Selepas tu kita nampak yang ini adalah titik perpuluhan. Titik perpuluhan ini akan memisahkan nilai tempat puluh sah dengan nilai tempat di belakang. Itu kalau kita lihat 4 ini adalah nilai tempat per 10. Okey. Dan nilai tempat untuk 5 ini adalah per 100. Manakala nilai tempat untuk 6 ini adalah per 1000. Maksud dia nilai tempat di belakang perpuluhan ini adalah per. Maksud dia per. Okey, sama ada per 10 atau per 100 ataupun per 1000. Selepas itu kita akan lihat penukaran pecahan ke perpuluhan. Kita nampak pecahan kat sini adalah 1/4. 1/4 ni membawa maksud 1 bahagi dengan 4. Maksud dia 1 ini letak di dalam, 4 ini adalah sifir. Jadi untuk 1 ini sifir 4 adalah 4, 8, 12, 16, 20 dan seterusnya. Untuk 1 ini sebab dia adalah kecil, jadi kita akan masukkan sifar kat sini. Okey, 1 tolak sifar akan jadi 1. Dan ini adalah merupakan baki. Untuk menghapuskan baki ini, murid kena letak titik, letak sifar. Jadi kita akan turun sifar kat sini. Ini akan membawa kepada 10. Jadi kita akan pilih 8 untuk masuk kat sini. 8 dekat tempat kedua. Tapi murid kena ingat untuk letakkan titik kat sini. Okey. Dan kita nampak di sini pinjam, potong jadi 1, 10 tolak 8 adalah 2. Dan ini masih lagi baki. Kita akan tambah lagi 1 kosong untuk turunkan kosong kat sini. Ini akan membawa jawapan kepada 20. Kita nampak 20 kat sini. Jadi 20 tempat 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 5 kita tulis kat sini, tolak 20. Jawapannya adalah sifar. Jadi kita nampak di sini sebenarnya 1/4 ni adalah sama dengan sifar perpuluhan 25. Murid kena ingat bagaimana untuk menukarkan pecahan ke perpuluhan, iaitu dengan bahagi. Dan kita akan hapuskan baki yang ada dengan tambah kosong.
Kemudian kat sini kita akan lihat soalan tambah melibatkan perpuluhan dalam unit masa. Kita nampak kat sini unitnya adalah jam, tambah jam dan jawapannya adalah duduk dalam jam. Jadi ini membawa maksud kita tidak payah menukar unit kat sini. Okey. Semua unit yang kita guna ni boleh kita tambah macam biasa. Tapi sekarang sebab melibatkan perpuluhan, jadi cikgu akan masukkan kotak kat sini untuk bantu murid menambah dengan betul. Baiklah, untuk tambah kat sini, murid kena ingat kita perlu letak titik dalam satu baris. Jadi cikgu letak titik siap-siap kat sini dan kita akan masukkan 1.5. 1.5 tambah 0.75. Jadi sifar letak sini, 75 kita susun kat sini. Okey, selepas tu murid akan buat tambah. Okey, sebab ini tak ada nilai, jadi ia adalah sifar. Sifar tambah 5 adalah 5. 5 tambah 7 adalah 12. 2 naikkan 1 dan 1 tambah 1 adalah 2. Jadi di sini ada perpuluhan. Ini akan membawa jawapan kepada 2.25 jam. Okey. Untuk soalan yang kedua, penambahan melibatkan perpuluhan. Kalau kita nampak di sini, unitnya hari tambah jam dan jawapannya nak dalam jam. Kalau jawapan nak dalam jam, maksud dia kita perlu tukar yang ini terlebih dahulu. 7.5 hari ini kita perlu tukar dalam jam. Jadi kalau kita melibatkan hari ke jam, rumus yang ada kat sini adalah 1 hari sama dengan 24 jam. Jadi murid perlu darab dengan 24. Jadi cikgu gunakan kotak lattice kat sini untuk bantu murid darab, ya. Kalau murid boleh darab dalam bentuk lazim, murid boleh gunakan bentuk lazim seperti biasa. Baiklah, cikgu akan letak kat sini 7.5 akan darab dengan 24. Jadi kita letak dalam kotak lattice 7.5 darab dengan 24. Untuk kotak lattice kita akan lukis garis serong kat sini. Okey, murid perlu lukis garis serong. Kemudian kita akan darab 5 darab 2 adalah 10, maka murid tulis 10. 7 darab 2 adalah 14. 5 darab 4 adalah 20. 7 darab 4 adalah 28. Kemudian murid perlu tambahkan jawapan kat sini. Ini adalah sifar. Sifar tambah 2 tambah 8 adalah 10. Naikkan 1. 1 tambah 1, 2. 2 tambah 4, 6. 6 tambah 2 akan jadi 8. Dan di sini adalah 1. Kemudian murid kena ingat untuk turunkan titik perpuluhan kat sini. Ikutkan garis lurus. Jadi kita nampak jawapan kat sini adalah sama dengan 180 jam. Kita akan abaikan perpuluhan dengan sifar di belakang. Okey, selepas kita dah dapat jam kat sini, kita akan tambah dengan 19 jam. Cikgu akan ambil kotak kat sini. Okey, kita akan buat tambah, ya. Iaitu 180 jam akan tambah 19. Jadi kita akan susun daripada belakang sebab dia tidak mengandungi titik. Di sifar tambah 9 adalah 9. 8 tambah 1 adalah 9 dan di sini adalah 1. Ini akan membawa jawapan kepada 199 jam. Baiklah, untuk soalan ketiga, kita nampak kat sini adalah 1.25 tahun tambah 3 tahun 4 bulan. Jawapan nak dalam tahun dengan bulan. Kalau jawapan nak duduk dalam 2 unit, murid kena buat pengiraan mengikut bentuk lazim unit, iaitu kita akan masuk ke dalam unit tahun dan unit bulan. Untuk nombor yang pertama ini ia adalah 1.25. Jadi kita perlu cerai kepada tahun dengan bulan. Jadi 1.25 ini sebenarnya kita boleh cerai jadi 1 tahun tambah 0.25 tahun.
Okey, ini adalah sebabnya 1 tambah 0.25 akan mendapat 1.25. Jadi kita boleh cerai macam ini. Selepas itu kita perlu tukarkan 0.25 tahun kepada bulan. Ini adalah sebab ia tak cukup 1 tahun. Jadi 0.25 tahun ini nak tukar kepada bulan. Okey, 1 tahun ni kita kekal kat sini. Kita tak payah tukar, kita hanya tukar yang belakang sahaja. Jadi bila melibatkan tahun dengan bulan, kita tengok rumus kat sini adalah 12. Jadi murid kena darab dengan 12. Maksud dia 0.25 akan darab dengan 12. Baiklah, cikgu sediakan kotak lattice kat sini. Murid pun boleh buat kotak lattice ni sendiri. Selepas itu kita akan masukkan nombor kat sini. 0.25 darab dengan 12. Dan kita akan letakkan garis serong kat sini. 5 darab 1 adalah 5, iaitu 0.5. 2 darab 1 adalah 0.2. 0 darab dengan 1 adalah 0. 5 darab 2 adalah 10. 2 darab 2 adalah 4. 0 darab 2 adalah 0. Selepas itu kita akan tambah mengikut lajur serong, iaitu sini adalah 0. 5 tambah 1 6. 6 tambah 4 adalah 10. Naikkan 1 kat sini. 1 tambah 2 ini adalah 3. Dan yang ini adalah 0. Yang ini pun 0. Kemudian kita akan turunkan perpuluhan kita kat sini. Okey, jadi kita nampak di sini adalah jawapannya sama dengan 3.0, ataupun kita boleh abaikan titik dengan 0. Jadi ini adalah 3 bulan. 3 bulan. Selepas kita dapat, kita akan letakkan jawapan kat sini, iaitu 1.25 sama dengan 1 tahun 3 bulan. Cikgu sengaja letak di rumah sa ya, sebab yang ini adalah rumah puluh. Selepas itu kita akan tambah 3 tahun 4 bulan. Jadi kita akan tambah kat sini. 3 tambah 4 adalah 7. 1 tambah 3 adalah 4. Jadi ini akan membawa jawapan kepada 4 tahun 7 bulan. Baiklah, untuk soalan yang terakhir, iaitu 1/3/5 abad tambah 0.75 abad. Jawapannya nak dalam abad dengan tahun. Apabila jawapan nak duduk dalam abad dengan tahun, murid kena buat bentuk lazim mengikut unit, iaitu kita akan ceraikan abad dengan tahun. Jadi untuk nombor yang 1, iaitu 1/3/5 ini kita perlu cerai. Okey, cerai kepada abad dengan tahun, iaitu 1/3/5 ini sebenarnya sama dengan 1 abad tambah 3/5 abad. Murid kena ingat yang 3/5 abad ni, yang belakang ni selalunya tak cukup 1 abad. Bila tak cukup 1 abad, murid kena tukar kepada unit tahun. Sebab sekarang soalannya melibatkan abad dengan tahun. Bila kita nampak rumus kat sini, 1 abad sama dengan 100 tahun. Jadi murid kena darab dengan 100. Jadi di sini 3/5 ini akan darab dengan 100. Kita akan gunakan sistem potong, iaitu 5 akan potong dengan 100. Bahagi dengan 5. 5 bahagi 5 1. 100 bahagi 5 20. Kemudian 3 akan darab 20 sama dengan 60. Jadi di sini kita nampak ia adalah sama dengan 60 tahun. 1/3/5 ini sebenarnya sama dengan 1 abad 60 tahun. Jadi murid boleh tulis di dalam kat sini, iaitu 1 abad 60 tahun. Kemudian kita perlu tambah dengan 0.75 abad. 0.75 abad ni selalunya tak cukup 1 abad. Jadi murid kena tukar kepada tahun.
Tadi kita dah tahu nak tukar ke tahun kena darab dengan 100. Jadi sifar perpuluhan 75 akan darab dengan 100. Murid masih ingat tak bagaimana nak darab dengan 100 dalam perpuluhan? Kalau murid masih ingat, kita sebenarnya boleh lompat titik. Kalau 100 ada 2 kosong, maksud dia kita lompat 2 kali. Iaitu 1 kali, 2 kali. Jadi ini akan menjadi jawapan 75 tahun. 75 tahun. Lepas itu murid letaklah di dalam sini 75 tahun. Lepas tu kita akan tambah macam biasa. Kita akan tambah unit tahun terlebih dahulu. Sifar tambah 5, 5. 6 tambah 7 adalah 13. Kita akan letak di sini terlebih dahulu. Okey, dan 1 ini akan turun jadi 1. Oleh sebab di sini adalah jawapannya 135, kita nampak bila tahun nak pergi ke abad, kita sebenarnya boleh tukar sekiranya dia tak cukup 100 tahun. Jadi di sini dah cukup, kita boleh tolak 100 sebab kita nak tukar ke abad. Jadi tambah 1 di abad. Ini akan mendapat jawapannya 5, 3, sifar dan 2. Iaitu jawapannya sama dengan 2 abad 35 tahun. Jadi cikgu harap sampai di sini murid boleh faham kemahiran menambah melibatkan perpuluhan dalam unit masa. Sekiranya murid tidak faham, murid boleh tonton balik video tutorial ini. Okey, kita akan jumpa untuk kemahiran penolakan melibatkan perpuluhan pada video tutorial yang akan datang. Bye.